Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memulakan pengajian kita dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul dan meneruskan pengajian di dalam kitab Minhajut Talibin karangan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Dan pada minggu yang lepas kita sedang ini membicarakan berkenaan dengan perkara-perkara yang diharamkan apabila seseorang itu bukan dalam keadaan wudu. Maka daripada perkara kita membicarakan adalah berkenaan dengan memegang ini Al-Quranul Karim dan juga mengangkat ini Al-Quran, dan perbezaan hukumnya kalau sekiranya Al-Quran itu berada di dalam beg, maka ia balik ini kepada niat seseorang itu, sama ada dia niat mengangkat Al-Quran ataupun dia niat mengangkat barangan yang berada bersama Al-Quran, ataupun dia niat kedua-duanya. Dan saya membicarakan sedikit ini khilaf di antara Al-Imam Ibn Hajar dengan Imam Ramli berkenaan dengan kalau sekiranya mereka seseorang itu niat mengangkat kedua-duanya. Tetapi berkenaan dengan apabila seseorang itu niat untuk mengangkat selain Al-Quran, tidak ada masalah. Disepakati oleh ulama kita dibolehkan. Seperti Al-Quran dengan kitab Minhaj ini sebagai misal, kita niat mengangkat kitab Minhaj, maka ia tidak ada masalah. Selepas itu kita membicarakan berkenaan dengan menggunakan kayu ataupun pena untuk mengangkat muka surat daripada Al-Quranul Karim. Maka di sini penulis ini mengatakan pendapat ini yang asah adalah ia dibolehkan. Yakni ia tidak dikirakan sebagai mengangkat Al-Quranul Karim walaupun dia mengangkatnya dengan menggunakan kayu. Di sini penulis menggunakan perkataan ud. Yakni ud ini boleh membawa makna kayu, dan begitu juga dengan benda-benda yang lain selain daripada kayu. Maka ia tidak dikirakan sebagai mengangkat Al-Quran, melainkan kalau sekiranya kertas itu dipisahkan daripada Al-Quran dan dia mengangkatnya dengan kayu, maka itu hukum mengangkat ini mushaf. Selepas itu kita membicarakan berkenaan dengan barang siapa yang yakin yang dia ada wudu dan dia syak sama ada wudunya telah batal ataupun tidak, maka dia kembali kepada asal. Yakni asalnya dia ada wudu. Sebaliknya kalau dia yakin yang dia ada hadas dan dia syak sama ada dia ada mengambil wudu ataupun tidak, maka dia tidak ada wudu. Betul ke tidak? Dan selepas itu penulis mengatakan kalau sekiranya dia yakin kedua-duanya, yakni dia yakin ada wudu dan juga hadas, maka di sini kita mengambil the opposite, yakni apa yang sebelum ini kedua-duanya. Jadi kalau sekiranya dia mengatakan sebelum kedua-duanya, yakni sebelum keyakinan hadas dengan yakin, hadas dengan suci, dia mengatakan saya berada dalam keadaan hadas. Jadi maksudnya dia berada dalam keadaan suci. Maksudnya dia berada dalam keadaan suci. Kita ambil yang opposite. Sama juga kalau dia mengatakan saya berada dalam keadaan suci, maka dia sekarang ini tidak ada wudu. Jadi saya rasa ini tidak ada masalah, ya. Kita dapat ini memahaminya. Ini juga ini pendapat asah, qabil asah, seperti mana kita mengatakan batal wudunya. Yani kalau sekiranya dia yakin dia ada wudu dan dia yakin dan dia tidak ada wudu, maka pendapat ini muqabil asah mengatakan dia tidak ada wudu. Baik, jadi ini yang akhir sekali kita membicarakan. Selepas itu ini kita masuk ini kepada apa yang penulis ini mengatakan faslun fi adabil khala. Jadi mungkin kita boleh baca insya-Allah dari sini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Mu'allif wa adaballahu naf'a bihi wa bikum fid darain amin. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu anhu yuqaddimu dakhilul khala'i yasarahu wal khariju yaminahu wa la yahmilu dhikrallahi ta'ala wa ya'damilu jalisan yasarahu wa la yastaqbilul qiblata ولا يستدبرها ويحرمان بالصحراء ويبعد ويستتر ولا يبول في ماء راكد وجحر ومهب ريح ومتحدث وطريق وتحت مثمرة ولا يتكلم ولا يستنجي بماء في مجلسه
Jadi sekarang ini insya-Allah kita akan membicarakan yang ini berkenaan dengan adab-adab yang ini memasuk khala. Minggu lepas juga saya telah membicarakan apa yang dimasukkan dengan khala. Dalam bahasa Arab, khala ada beberapa makna. Asal perkataan khala adalah bersendirian. Yang ini perkataan khala daripada perkataan khalwa. Dan khala disebutkan sebagai khala ini sebab biasanya kita masuk dalam tandas bersendirian. Khala juga merupakan salah satu daripada nama syaitan. Juga ini disebutkan khala ini salah satu ini daripada apa kita mengatakan nama ini syaitan, dan juga ini membawa ini makna-makna yang lain. Kalau di kawasan Badui, apabila mereka mengatakan khala, maksudnya rumah yang berada di perkampungan. Yang di rumah berada di perkampungan juga dimasukkan sebagai khala. Apa sebabnya? Sebab dia adalah khaliyun minan nas. Khali daripada perkataan khali. Khali dalam bahasa Arab ini maksudnya empty. Kalau masa kita panggil empty. Ini biasanya kawasan perkampungan tak banyak orang. Jadi mereka mengatakan rumah yang jauh yang di perkampungan, mereka mengatakan itu adalah khala. Jadi Al-Imam An-Nawawi dia membicarakan ini beberapa ini adab dalam masuk ini ke dalam khala, ke dalam ini tandas. Jadi di sini kita harus faham ya beza di antara khala dengan hammam. Dalam kitab fikih ada beza yang ketara ya, bukan beza yang yang sedikit. Masalahnya zaman sekarang kita apabila dalam bahasa Arab, bila kita berbual bahasa Arab, kita menggunakan kedua-duanya. Yakni khala adalah hammam dan hammam adalah khala. Ini kita tidak membezakan di antara hammam dengan khala. Kalau kita pergi negeri Arab ini misalnya dekat airport dia tulis hammam. Itu adalah tandas. Tapi bila kita balik kepada kitab fikih, ada beza di antara khala dengan hammam. Zaman dahulu kita ada hammam. Zaman dahulu biasa ada hammam. Zaman sekarang ini jaranglah ada hammam. Hammam ini daripada perkataan hamma. Hamma ini panas, yang ini memanaskan. Jadi zaman dahulu bila masuk musim sejuk, mereka ada satu tempat dikenali sebagai hammam. Di dalamnya mereka meletak air panas. Mereka letak air panas dan mereka merendamkan diri dalam air panas. Jadi perbuatan ini dikenali, tempat ini dikenali sebagai hammam. Ini tempat ini untuk memanaskan badan. Jadi tempat hammam ini dia bukan tandas. Betul ke tidak? Macam ini zaman kita orang panggil spa misalnya ni. Kalau kita pergi Turki misalnya di sebahagian negeri di Timur Tengah, mereka masih ada yang ni hammam ini yang dahulu kala. Mereka juga ini menamakannya sebagai hammam. Kita masuk ke dalam hammam ini, dia bukan tandas, ini tempat mandi. Macam ini swimming pool. Cuma dia ada tempat yang ni untuk memanaskan badan, dia ada tempat untuk membersihkan badan, dan juga mereka ada urutan di dalam sana dan sebagainya. Jadi kita lihat yang di dalam ulama-ulama kita ini mengatakan misalan makruh membaca Al-Quran dalam hammam. Yang dimasukkan dengan hammam ini di sini tempat mandi. Beza dengan kita mengatakan khala. Khala ini adalah tandas, ini tempat syaitan. Khala ini adalah yang di tempat yang mana kita buang air kecil dan buang air besar. Ini yang dimasukkan dalam bab ini. Jadi bila Imam Nawawi mengatakan fi adabil khala, ini yang dimasukkan adalah dalam bahasa kita panggil tandas. Baik, ini adalah perkara yang minggu lepas saya terlepas ini nak mengatakan ini, tapi cuma kita kena take note ya. Bila kita balik kepada kitab turas, kita kena membezakan di antara khala ini dengan hammam. Maka penulis ini mengatakan pertama sekali yuqaddimu dakhilul khala yasarahu. Yang ini daripada adabnya pertama sekali adalah apabila yang ini kita masuk ini ke dalam tandas, maka kita kedepankan kaki kiri. Kaedah dalam ilmu fikih, apa saja tempat yang kotor disunatkan kita memasuk dengan kaki kiri. Bukan saja tandas sebenarnya. Misalan kalau kita nak masuk tempat buang sampah misalan, maka kita memasuknya dengan kaki kiri. Kalau kita nak masuk tempat misalan kebetulan ini tempat yang kotor ataupun tempat orang melakukan maksiat dan sebagainya, tempat yang banyak najis dan sebagainya, maka kita masuk ini dengan kaki kiri. Dan begitu juga kalau kita mahu pergi daripada tempat bersih kepada yang lebih kotor, maka kita kedepankan kaki kiri. Jadi ala kulli hal di kaki kiri ini kita kedepankan atas semua ini tempat-tempat yang kotor, ataupun kita daripada tempat yang bersih untuk pergi kepada tempat yang kotor. Terbalik ini bila kaki kanan ini bila kita nak masuk kepada tempat-tempat yang mulia, tempat-tempat ini yang bersih. Misalan kita nak masuk rumah, misalan disunatkan kita masuk dengan kaki kanan. Dan apabila kita keluar rumah, yang ini kita keluar rumah dengan kaki kiri. Sebab kalau kita lihat mana lebih bersih, dalam rumah ataupun luar rumah,
dalam rumah. Jadi bila kita nak masuk tempat yang lebih bersih, kita kedepankan kaki kanan. Bila kita nak keluar tempat yang kotor, yang lebih kotor, kita kedepankan kaki kiri. Begitu juga dengan tangan kanan dengan tangan kiri. Kalau kita nak melakukan istinja, kita melakukan tangan kiri. Kita nak angkat najis misalan, ataupun benda yang kotor, kita menggunakan tangan kiri. Kita elakkan daripada menggunakan tangan kanan. Maka penulis ini mengatakan seseorang itu yang ini kedepankan kaki kirinya, dan apabila dia keluar, dia kedepankan kaki kanannya. Dan ada hadis ini Nabi SAW ini berkenaan dengan perkara ini. Hadis ini riwayat oleh Aisyah. Ini dalam ta'liq yang kitab Kanzul Raghibin. Mungkin yang kulit hadis ya. Antum boleh take note dalam ta'liq yang kitab Kanzul Raghibin, ini ada berkenaan dengan hadis ini Aisyah. Tapi hadis ini yang umum. Hadis ini yang umum, yang membicarakan ini tentang Nabi SAW ini suka kepada kanan apabila dia melakukan benda-benda yang bersih, dan dia kedepankan yang kiri apabila dia masuk ini kepada tempat-tempat ini yang kotor. Selepas itu ini beliau mengatakan wala yahmilu zikrallahi ta'ala, dan dia tidak ini mengangkat ini bersamanya apa-apa yang ada nama Allah Subhanahu wa taala, sama ada ayat Al-Quranul Karim ataupun nama-nama Allah Subhanahu wa taala, ataupun hadis ini Nabi SAW, ataupun nama-nama Nabi SAW, ataupun nama-nama anbiya. Nama-nama ini anbiya, maka hukumnya yakni makruh apabila yakni dia masukkan yakni ke dalam, apabila yakni dia masukkan ke dalam tandas. Kita ada yakni sedikit yakni khilaf ini berkenaan dengan sama ada ia makruh ini ataupun yakni haram. Al-Imam Ibn Hajar ini mengatakan haram ya. Jadi antum tulis ini ada sedikit yakni faedah berkenaan dengan khilaf dan masalah ini. Ini adalah berkenaan yakni dengan memasuk ke dalam tandas nama-nama yakni Allah Subhanahu wa taala, ataupun apa saja yang ada nama-nama Allah ataupun nama ini para nabi dan rasul. Maka Al-Imam Ibn Hajar dan juga Al-Imam Azra'i, mereka mengatakan haram ini hukumnya memasukkan Al-Quran ataupun nama-nama Allah ataupun nama para anbiya ataupun nama salihin, nama yang ini para awliya ini misalnya, ataupun nama para ulama, ini juga ini ada kehormatan ini baginya, maka diharamkan. Tetapi berbeza ini dengan Khatib Syirbini dengan Imam Ramli yang ini mengatakan makruh. Jadi ada khilaf ini berkenaan dengan sama ada ia haram ataupun makruh. Tetapi kalau sekiranya dia takut najis terkena kepadanya, kesemua ulama mengatakan haram ini memasukkan. Kalau sekiranya dia mengatakan ada possibility saya masuk ke dalam tandas ini, dia akan terkena najis, khalas kita mengatakan semua ulama mengatakan haram ini memasukkan. Tapi khilafnya di mana? Yakni maksudnya satu orang ini dia masuk ke dalam tandas, tetapi dia meletakkan dalam beg misalan. Dia meletakkan dalam beg ke, ataupun yakni dia dapat jaga. Benda itu dia yakin najis tak akan kena yakni kepada Al-Quran ataupun nama tersebut. Maka di sini kita ada perbezaan ini. Yakni ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan makruh. Dan biasa orang menanyakan soalan ini berkenaan dengan kalau kita pergi luar negeri dan kita bawa ke Al-Quran, lepas itu kita takut kalau letak luar tandas ni barang hilang, kita masukkan dalam tandas. Biasa ulama kita mengatakan kalau kita terpaksa melakukan sedemikian, kita masukkan Al-Quran dalam beg supaya kita tidak menzahirkan Al-Quran ini dalam tandas. Bismillah. Ini yang kita beramal ini dengan pendapat Khatib ini Syirbini. Selepas itu ini berkenaan dengan kalau satu orang itu dia beri nama dia Muhammad, dia pakai baju misalan, lepas itu namanya kebetulan ni Muhammad, lepas itu dia beri nama ni Muhammad. Jadi apa hukumnya? Dia boleh yang dimasukkan dalam tandas ataupun tidak? Apa dia? Ya? Muhammad Salah. Jadi dalam bahasa Arab ini. Dalam bahasa Arab. Dan dia nak masuk ini ke dalam tandas. Maka di sini ulama kita mengatakan kita kena lihat ini kepada niatnya apabila dia melakukan nama tersebut. Kalau sekiranya niat bila dia melakukan nama tersebut adalah namanya, yang nama ni kebetulan Muhammad, maka ini dibolehkan. Tetapi kalau sekiranya bila dia buat nama ini niatnya adalah nama Nabi SAW, maka hukumnya sama yang seperti tadi kita mengatakan. Boleh insya-Allah. Jadi dia balik ini kepada niat. Kalau satu orang nama Saleh misalnya, dia letak nama Saleh.
Tapi ada Nabi nama Nabi Saleh. Tapi kita menanyakan kepadanya, bila dia melakukan ini, dia niat siapa? Dia niat dirinya saleh atau Nabi Saleh? Dia mengatakan nama saya kebetulan Saleh, saya niat Saleh, maka tidak ada masalah. Tapi kalau sekiranya dia niat Nabi Saleh, dia mengatakan An-Nabiyyu Salih alaihi salam, yang misalnya letak yang dekat, maka ini yang diharamkan. Betul ke tidak? Ini adalah diharam, sama juga dengan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu beliau mengatakan wala yahmilu zikrallahi ta'ala wa ya'tamidu jalisan yasarahu. Yang ini disunatkan apabila dia buang air kecil ataupun dia buang air besar, dia sandar kepada belah kirinya. Dia sandar yang ini kepada belah yang ini kirinya. Nabi SAW yang ini menunjukkan kepada para sahabatnya bagaimana nak buang air kecil. Ini perkara yang sangat luar biasa, ya. Yang ini sehingga sahabat mengatakan tidak ada perkara yang ditinggalkan oleh Nabi SAW, sehingga bersatu dengan isteri pun Nabi yang ini mengajarkan kepada kita tentang sunnah-sunnahnya, yang ini doa yang dibaca sebelum yang ini jima' dan sebagainya. Jadi maksudnya semua ini perkara Nabi SAW menyampaikan kepada umat ini. Maka ini adalah perkara yang luar biasa. Hatta ini masuk ini ke dalam tandas. Dan ilmu sains ini hari ini mengatakan bladder dan juga ini tempat najis, tempat tai ini, dia lebih cenderung yang ini sebelah kiri badan. Dia lebih cenderung yang ini sebelah kiri. Jadi apabila hikmahnya kita lihat, bila kita cangkung sebelah dan kita sandarkan sebelah kiri, dia meletakkan pressure yang ni atas tempat najis. Kedua-dua najis buang air kecil dengan najis buang air besar. Maka ini akan kompres dan menekankan tempat najis, menyebabkan najis itu mudah yang ini keluar daripada badan yang ini seseorang. Dan ini adalah daripada cara yang paling baik. Cuma ulama kita mengatakan caranya adalah bukan saja kita sandar kepada sebelah kiri, tetapi kita membongkokkan badan kita sedikit. Kita membongkokkan. Saya perlu demonstrate ke tak perlu? Apa dia? Membongkokkan. Membongkokkan yang ini sebelah kiri. Tak ada masalah. Sebelah kiri sandar begini, badan bongkok sedikit. Ya. Jadi kita sandar sebelah kiri, maksudnya di sini. Jadi kaki kanan kita naik. Nampak tak? Kaki kanan naik. Jadi kita sandar sebelah macam gini. Kita sandar yang ini sebelah kaki kiri, dan badan belakang ini kita bongkokkan sedikit. Jadi kita lebihkan pressure sedikit. Maka ini akan mengeluarkan semua najis. Dan ulama kita mereka mengatakan daripada sebab ini penyakit yang bahaya yang melanda yang manusia adalah kalau sekiranya baki daripada najis itu tidak keluar daripada badan, maka dia ibarat ini racun. Jadi lama kelamaan ini apa akan jadi? Dia akan menyebabkan racun yang di dalam yang ini badan. Kalau sekiranya ia tidak dapat keluar ini dengan betul. Ini adalah daripada kebesaran ini Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini adalah daripada hikmah, kita mengatakan hikmah yang ini mengamalkan sunnah Nabi SAW. Cuma ada orang yang menanyakan, kalau jamban yang kita ada hari ini, macam mana ini kita nak cangkung? Maka saya sentiasa mengatakan lebih afdal elakkan. Yakni sebab nanti ia akan menyebabkan masalah yang lain. Jadi ramai yang ni orang yang ni cuba terjatuh. Jadi kalau terjatuh, bahaya yang ni. Dia dah menyebabkan yang ni mudarat yang lain pula. Jadi kalau sekiranya jamban yang duduk yang kita ada, kita elakkan daripada melakukan sedemikian, sebab ini ia adalah perkara yang bahaya. Cuma sekarang ini apa yang saya lihat dekat internet, orang-orang putih sekarang mereka dah tahu tentang benda ni. Mereka dah tahu tentang kelebihan ini. Jadi apa mereka buat? Yani mereka ada invent stool. Apa dia ada nama yang ni stool dia. Apa dia punya nama? Kalau kita pergi ni dekat website Amazon, mereka ada jual benda ni. Jadi even kalau kita punya jamban duduk, kita boleh letak dia punya stool. Ada macam-macam design. Ada dibuat daripada kayu, ada dibuat daripada plastik, ada dibuat daripada besi, saya tak tahu. Tapi biasa daripada kayu ataupun daripada plastik. Jadi mereka boleh demonstrate lagi. Walaupun yang ni dia adalah jamban yang duduk, tetapi kita letak kayu kat tepi. Lepas itu kita cangkung atas kayu tu. Nampak tak? Kita cangkung yang ni atas
atas kayu itu. Sebab ini apa sebabnya? Sebab mereka tahu doktor hari ini mengatakan ini cara yang terbaik sekali, supaya yakni kita dapat mengeluarkan semua najis daripada badan kita. Sebab kalau kita duduk begitu saja, ada najis bertakung. Ada najis ini yang bertakung. Ada yakni Mufti Tarim, yakni misalan Syekh Muhammad Al-Khatib. Ini saya dengar dulu daripada Syekh Taha, dia mengatakan Syekh Muhammad Al-Khatib dia dengar daripada gurunya, yakni Syekh Fadl Bafadl, dan dia ada sanad sampai Nabi SAW cenderung sebelah kanan. Cenderung yang ini sebelah kanan. Tetapi ini wallahu alam, ini disebutkan yani. Tapi kebanyakan ulama kita ini seperti dalam Minhaj mengatakan cenderung yang ini sebelah kiri. Wa ya'tamidu jalisan yasarahu. Jadi dia cenderung dalam keadaan duduk sebelah kiri ni. Jadi penulis mengatakan jalisan berbeza dengan orang yakni yang kencing berdiri, yakni misalan. Kalau orang yang kencing yang berdiri, maka kita tidak ada sandar kepada sebelah kiri yang misalnya. Sebab ini hanya khusus yang bagi duduk. Dan dalam Islam ini tidak disunatkan seseorang itu kencing berdiri, melainkan kalau dia susah nak kencing duduk dan sebagainya, ataupun dia berada di tempat yang sukar, maka dibolehkan yang dia kencing yang berdiri. Dan apabila dia kencing yang berdiri, dia renggangkan kakinya supaya yang air kencing yang tidak kena kepada bahagian kaki. Wala yastaqbilul qibla, dan daripada adabnya juga adalah dia tidak menghadap ini kiblat. Wala yastadbiruha, dan dia tidak kebelakangkan kiblat. Maka di sini antum perlu tulis ini 3 perkara. Ini ada sebut Imam Nawawi ada sebut ini yang ketiga, tapi yang pertama, yang kedua tidak disebutkan dalam matan. Perkara yang pertama adalah tandas yang khusus dibuat sebagai tandas. Boleh faham insya-Allah saya punya bahasa? Tandas ini yang khusus dibuat sebagai tandas. Seperti tandas rumah kita sekarang. Tandas ini dibuat khusus untuk tandas. Apa dia? Rumah lama? Tak, maksudnya semua tandas macam rumah ni misalnya tandas ni. Ya? Sama, dia hukumnya sama. Yang dimasukkan dengan tandas khalaq ni, dia adalah tempat buang najis. Yang ni tempat mana-mana tempat ini, sama ada di padang pasir. Nanti juga ada disebutkan Imam Nawawi. Sama ada di padang pasir ataupun di tandas yang dibuat sebagai tandas, ataupun di tempat yang bukan tandas. Mana saja tempat yang kita buang air kecil dan kita buang air besar, dia mengambil hukum tandas. Boleh insya-Allah. Yang ini secara umum ini hukumnya begitu. Mana saja tempat yang kita buang air kecil ataupun kita buang air besar, dia mengambil hukum tandas. Sebagai misal, kalau kita di padang pasir misalan, orang menanyakan misalan, satu orang ini misalan dia nak buang air kecil di padang pasir. Jadi macam mana dia nak mengetahui had tandas ni? Maka di sini kita mengatakan, kalau sekiranya dia niatkan sebuah tempat itu tempat yang dia akan buang air kecil ataupun buang air besar, maka dia mengambil hukum tandas. Maka bila dia masuk kepada tempat ini, disunatkan yakni dia baca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is, walaupun di tanah lapang. Dan lepas itu dia kaki kiri. Nampak tak? Dia tahu ini tempat lubang yang dia nak buang air kecil. Maka ini mengambil hukum tandas. Jadi semua yang ni adab-adab yang tandas diamalkan. Jadi bagaimana kita nak menentukannya? Apabila kita meniatkan tempat ini yang kita nak niat ini untuk kita buang air kecil ataupun kita buang air besar, maka dia menjadi hukum yang tandas. Boleh insya-Allah. Baik, yang pertama tadi adalah tandas yang dibuat khusus sebagai tandas. Boleh faham insya-Allah ya? Yang ni apa maksudnya? Maksudnya semua yang tempat yang dibuat untuk tandas. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua, tempat yang tidak dibuat untuk tandas. Seperti bilik ini misalan. Adakah bilik ini dibuat untuk tandas? Ini adalah hall, betul ke tidak? Dia tidak buat ini untuk tandas. Kalau satu orang ini misal ya, satu orang ini buang air kecil misalan. Dia buang air kecil, maka hukumnya berbeza dengan dia buang air kecil di tempat yang disiapkan untuk tandas. Jadi yang kedua adalah tempat yang bukan ini dibuat ini khusus ini untuk tandas.
Perkara yang ketiga di padang pasir ataupun di tanah lapang dan di hutan dan sebagainya. Jadi yang kedua membicarakan tentang bangunan, ya. Yang kedua maksudnya kita membicarakan ini tentang dalam bangunan. Satu orang ini buang air kecil dan buang air besar dalam bangunan. Yang ketiga adalah selain bangunan, padang pasir, hutan dan sebagainya. Taib, ini antum kena tulis, ya, khulasah ini, perkara ini. Sebab ini akan disebutkan oleh Imam Nawawi, semua tidak ada tafsir. Kalau sekiranya seorang ini yang saya post, antum lihat dalam WhatsApp group. Okay, kita lihat ini dalam apa yang kita post, ya. Jadi antum lihat. Nampak tak? Yang ini. Yang ada yang ada 3 diagram ada dot. Taib. Sekarang ini adalah yang pertama. Apa yang antum lihat ini adalah yang pertama. Yang pertama adalah tempat yang dibuat khusus untuk tandas. Taib, satu orang ini dia buang air kecil kat tengah-tengah. Seperti mana kita lihat dalam dot yang pertama. Apa dia mengatakan? Al-masafatu baina mahalli qada'il hajati wal jidar aqallu min 3 azra'. Yang ni sebelum ini saya akan terangkan dulu apa maksud penulis ini di sini. Ini Syekh Taha yang buat ini. Kenapa yang ini dia mengatakan? Dia mengatakan sekarang berkenaan dengan 3 azra', 3 arms length. Kalau sekiranya seseorang itu buang air kecil di sebuah tandas yang disiapkan sebagai tandas, dan yang pertama mengatakan di antara dia dengan tembok kurang daripada 3 zira' azra', maka tidak diharamkan dan tidak makruh. Di antara dia dengan tembok berapa jauh? Kurang daripada 3. Dan bahasa Melayu ini arms length apa? Hasta, ya. Kurang daripada 3 hasta. Tidak ada masalah sama sekali. Dia tidak haram, dia tidak makruh sama sekali. Ini adalah yang pertama. Yang kedua adalah tandas yang tidak ada penutup, yakni saqf. Sebab ini kita membicarakan tentang bangunan, kan. Tetapi kalau sekiranya seseorang itu dia masuk ke dalam tandas, ada tembok, tetapi yang ini tidak ada, dia tidak ada penutup, hukumnya sama, tidak ada perbezaan. Dan sama juga, dia mengatakan di sini temboknya kurang yakni daripada 2/3 yakni zira'. Temboknya kurang yakni daripada yakni 2/3 zira'. Maka juga tidak diharamkan dan hukumnya tidak makruh. Ini adalah misal yang kedua. Ya? Yang second. Nanti insyaAllah saya akan terangkan bila kita masuk pada nombor 2. Sekarang kita bawa nombor 1. Jadi ala kuliah nombor 1 ni paling senang sekali. Maksudnya kalau sekiranya kita berada dalam tandas yang memang khusus disiapkan sebagai tandas, sama ada kita dengan penutup ataupun tembok kurang daripada 3 zira' ataupun lebih daripada 3 zira', maka tidak ada masalah. Ini kita membicarakan tentang menghadap kiblat, ya. Maksudnya satu orang dia buang air kecil dan dia buang air besar, dia menghadap kiblat. Misalnya kiblatnya di sini dan dia buang air kecil menghadap di sini, tapi ada tembok. Dia dalam tandas ini yang disiapkan sebagai tandas, maka tidak diharamkan. Sebab nanti kita akan lihat apa yang dimasukkan oleh penulis di sini. Tidak dibolehkan baginya menghadap kiblat bila dia buang air kecil dengan dia buang air besar. Nanti kita akan bicarakan yang kedua dengan yang ketiga. Tapi yang pertama sekali kita harus faham, kalau sekiranya tandas ini yang disiapkan ini sebagai tandas, maka tidak ada masalah. Sama ada kita lebih jauh daripada tembok ataupun yang ini kita mengatakan kurang ini daripada
kurang daripada tembok. Taib. Yang ketiga, kita lihat al-masafatu aksaru min salasa zira. Jarak di antara orang itu dengan tembok lebih daripada 3 hasta. Lebih daripada 3 hasta ini sebagai misal, seperti saya dengan tembok ini. Nampak tak? Ini lebih daripada 3 hasta, betul ke tidak? Sekarang ini misalan kiblat ini ke sini. Satu orang ini misalan dia dalam tandas. Dia menghadap kiblat. Dan tembok lebih jauh daripada 3 hasta. Apa hukumnya? Tidak diharamkan. Kenapa tidak diharamkan? Sebab ini adalah tandas yang disiapkan sebagai tandas. Tetapi beza hukumnya kalau sekiranya dia buang air kecil ataupun buang air besar di bangunan yang bukan yang ini disiapkan yang ini sebagai tandas. Seperti kat hall rumah ni misalan. Maka di sini kita membezakan, kita lihat ini kepada tembok tersebut. Sama ada dia lebih daripada 3 hasta ataupun kurang daripada 3 hasta. Jadi apa beza ini hukumnya di sini? Beza yang ini hukumnya adalah dia buang air kecil ataupun buang air besar di tempat yang tidak disiapkan sebagai tandas. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi ketiga-tiga misal di sini adalah berkenaan ini dengan kalau sekiranya seseorang itu berada yang ini di sebuah yang ini tempat yang apa kita mengatakan disiapkan sebagai tandas. Yang kedua adalah tempat yang tidak disiapkan yang ini sebagai yang ini tandas. Maka ada dua syarat. Syarat ini yang pertama, di antara jarak di antaranya dengan tembok tidak boleh lebih daripada 3 hasta. Ini adalah syarat yang pertama. Dia tidak boleh lebih daripada 3 hasta. Sebab kalau dia lebih daripada 3 hasta, ini tidak dikirakan sebagai satir. Dalam bahasa Arab ini kita panggil ini satir. Sekarang kita sedang membicarakan ini menghadap kiblat ya, semua insya-Allah ya, tak ada masalah. Kita sedang bicara berkenaan menghadap kiblat dalam bangunan. Dia buang air kecil dan buang air besar menghadap kiblat. Jadi kalau sekiranya tempat itu memang bukan yang di tempat yang disiapkan untuk tandas, maka dia nak kena ada satir. Kalau tembok misalan kurang daripada 3 hasta, tidak ada masalah. Tapi kalau lebih, maka hukumnya seperti yang ini dia menghadapnya. Syarat ini yang kedua adalah dia punya tingginya, satir tersebut tidak boleh kurang daripada 2/3 zira'. 2/3 yang ini zira'. Dia mesti lebih tinggi daripada itu. Selepas itu ini kita ada khilaf. Ini antum tulis ini khilaf. Khilaf di antara Imam Nawawi dengan Ibn Hajar. Berkenaan dengan satir tersebut, adakah wajib dia nak kena menutup ke semua badan orang tersebut ataupun tak perlu? Di sini kita ada khilaf. Yakni sebagai misal, sebelum ini saya memberikan misal ini, yang ketiga hukumnya sama dengan yang kedua. Yang ketiga adalah padang pasir kan? Yang kedua adalah buang air kecil dengan buang air besar di tempat yang tidak disiapkan sebagai tandas. Yang ketiga adalah padang pasir dan tanah yang lapang. Sama yang ini hukumnya. Mesti ada satir. Dan dua syarat yang sama, iaitu dia tidak boleh lebih daripada 3 hasta dan tingginya tidak boleh kurang daripada 2/3 hasta. Boleh insya-Allah. Baik, jadi yang kedua dengan yang ketiga yang ini sama hukumnya. Cuma khilaf di antara Ibn Hajar dengan Imam Ramli adalah adakah wajib satir ini menutup orang itu ataupun tidak diwajibkan. Jadi kalau orang menanyakan soalan misalan, satu orang ini dia pergi padang pasir, dia buang air kecil dan dia menghadap kiblat, tapi dia letak tongkat, dan tongkat ini tingginya misalan 4 hasta dan dia tidak jauh daripadanya, dia kurang daripada 3 hasta, dia punya jarak dia. Apa hukumnya? Jadi sekarang kita lihat tongkat ini dapat menutup orang ini ataupun tidak. Sekarang kita membicarakan orang ini menghadap kiblat, betul ke tidak? Orang ini menghadap kiblat. Depannya ada tongkat yang tongkat kurus kan?
Apa hukumnya sekarang? Di sini kita ada khilaf di antara Ibn Hajar dengan Imam Ramli. Al-Imam Ibn Hajar ini mengatakan dibolehkan. Al-Imam Ramli mengatakan syaratnya adalah dia mesti menutup orang itu kesemuanya. Nampak tak? Jadi tak cukup satu tongkat. Dia nak kena ada macam partition, yang mana badannya kesemuanya ditutup. Lebih-lebih lagi tempat kemaluan, sebab dia sedang menghadap kiblat. Dan sama hukumnya ke belakang kiblat. Yani dia menghadap satu daerah, belakang ini kiblatnya. Ini yang dimasukkan dengan istidbar. Kita ada istiqbal dengan istidbar. Ini yang Imam Nawawi ini mengatakan wala yastaqbilul qiblata wala yastadbiruha. Yani tidak dibolehkan yakni baginya menghadap ini kepada kiblat, dan tidak boleh baginya membelakangkan kiblat. Jadi yang dimaksudkan di sini adalah dadanya. Dadanya apabila menghadap kiblat, ini kita mengatakan hukumnya dia menghadap kiblat. Dan bahagian belakangnya bila kebelakangkan kiblat, dia kebelakangkan, hukumnya kebelakangkan kiblat. Selepas itu berkenaan dengan Baitul Maqdis. Bagaimana ini pula, yang ini menghadap ini kepada Baitul Maqdis, maka ulama kita mengatakan diharamkan menghadap ini kepada Baitul Maqdis. Cuma antum tulis ini, Khatib bin Syarbini ada sebut ini sesuatu dalam Mughnil Muhtaj, mungkin antum boleh lihat. Dia mengatakan berkenaan dengan Baitul Maqdis hanya diharamkan menghadap saja, tetapi membelakangkan tidak diharamkan, makruh. Membelakangkan Baitul Maqdis ini hukumnya adalah makruh. Taib. Selepas itu ini penulis ini mengatakan wayahrumani bis-sahra. Diharamkan yakni menghadap kiblat dan kebelakangkan kiblat bila dalam buang air kecil ataupun buang air besar, apabila seseorang itu berada di padang pasir. Maksudnya ni yang diharamkan di sini adalah kalau sekiranya tidak ada satir. Seperti mana kita mengatakan, kalau sekiranya tidak ada hijab, ataupun apa kita mengatakan tidak ada penghalang, betul ke tidak? Jadi itu sebab kita lihat ini beliau mengatakan wa yab'ud wa yab'udu wa yastatir. Juga yang ini disunatkan dia menjauhkan dirinya daripada orang ramai apabila dia nak buang air kecil ataupun dia buang air besar. Diwajibkan ke atasnya. Dia menjauhkan dirinya supaya orang tidak dapat melihatnya. Dan dia menutup dirinya. Kenapa yang ini mengatakan yab'ud, yang ini menjauhkan supaya tidak didengar suara. Yang ini satu orang ini buang air kecil, buang air besar, lebih-lebih lagi misalan, kadang-kadang dengar suara kan. Maka itu sebab yang ini dia melakukannya di tempat ini yang jauh. Kalau sekiranya dia tidak dapat mampu pergi ke tempat yang jauh, orang lain menjauhkan dirinya daripadanya. Dan begitu juga yang ini dia menutup dirinya, bukan yang ini dia buat ini terang-terang, orang hatta daripada jauh melihatnya. Maka ini adalah bercanggah ini dengan sunnah. Maka dia menyembunyikan dirinya. Ini kalau sekiranya seseorang itu berada yang ini di padang pasir ataupun yang di hutan ini dan sebagainya. Selepas itu ini penulis ini mengatakan wala yabulu fi ma'in rakidin. La yabulu yani fi ma'in rakid. Kita ada apa yang dikenali ini sebagai air yang tergenang. Air yang tergenang. Kita ada ma'un rakid dengan ma' al-jari. Maka di sini yang hukumnya ini makruh. Kalau sekiranya air tersebut miliknya, satu orang ini memiliki misalan yang ini air, dan dia kencing yang ini di dalamnya, maka ini adalah pembaziran. Ini adalah itlaful mal.
Itlaful mal yang ini maksudnya melakukan yang ini pembaziran yang ini kepada harta. Sebab yang ini bila dia melakukan sedemikian, dia menajiskan air. Betul ke tidak? Yang ini dia menajiskan air. Kalau sekiranya air itu lebih daripada 2 kolam, memang air itu tidak yang ini menjadi najis, akan tetapi dia mengotorkan air. Kalau dia kurang daripada 2 kolam, maka air yang ini menjadi najis. Tetapi kalau sekiranya air tersebut yang ini milik orang, haram hukumnya. Kalau sekiranya air tersebut yang ini milik yang ini bagi seseorang, maka hukumnya adalah diharamkan. Jadi tidak dibolehkan seseorang itu kencing di dalam air yang tergenang. Wa juhrin. Ini juhur ini dia adalah apa kita mengatakan ini apa? Dalam bahasa kita apa? Hole apa? Lubang yang bulat di dalam bumi. Ini dalam bahasa Arab kita panggil juhur. Juhur ini adalah lubang yang bulat. Boleh insya-Allah. Jadi biasa kita lihat misalan kalau dekat tepi pantai kan, nanti kita ada apa? Lubang. Biasa yang kalau kat tepi pantai ketam akan masuk ke dalam. Kalau dekat hutan misalan lubang apa tu yang ada macam-macam binatang ini boleh ada dekat dalam sana. Kalau sekiranya binatang yang kecil seperti semut dan sebagainya, taklah masalah sangat. Tetapi kalau kat dalam ini ular dan kalajengking, maka dia boleh menyebabkan maut. Maka di sini Nabi SAW ini kita ada hadis yang khusus berkenaan dengan ini. Melarang ini kita kencing ini ke dalam juhur. Sama ada kita menyakiti binatang itu ataupun binatang itu menyakiti kita. Seperti mana kita mengatakan, kalau sekiranya di dalam semut, maka kita yang ni aniayakan yang ni binatang yang tak bersalah. Kalau sekiranya di dalamnya ular, maka ditakuti yang ni kita akan mendapatkan mudarat ini daripada yang ni perbuatan itu. Dan selepas itu yang ni beliau mengatakan wa mahabbi rihin. Dan juga yang ni dilarang yang ni kita buang air kecil ataupun buang air besar di tempat tiupnya angin. Maksudnya di sini adalah walaupun tak ada angin, tetapi ini adalah tempat direction tiupnya angin. Boleh faham insya-Allah ya? Sebab ada tempat dia punya direction yang ni ke sini misalnya, angin kencang, tiup ini ke sini. Tapi tak selalu angin datang. Kadang-kadang. Tetapi ditakuti kalau dia buang air kecil dan dia menghadap direction angin. Ditakuti yang ni kalau angin datang habis. Air kencing yang ni kena kat diri ni. Jadi sebelum yang ni dia buang air kecil, kalau di padang pasir, maka dia lihat dulu mana yang ni angin punya direction. Supaya yang ni dia tidak menyebabkan masalah yang ni bagi dirinya. Dan di sini yang ni semua ini kita ada banyak yang ni hadis kita lihat dalam syarah ulama-ulama kita yang ni menukilkan hadis Nabi SAW. Kita ada hadis yang rawahu Syaikhan, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, idza ataitumul ra'id, apabila yang ni kamu mendatangi ra'id. Dalam banyak hadis yang ni Nabi menyifatkan tanda sini ra'id. Ini lagi satu lafaz. Banyak ini hadis Nabi membicarakan tentang sesuatu yang namanya ra'id. Yang dimasukkan dengan ra'id adalah dia adalah tempat yang bawah bumi. Sebab zaman dahulu mereka kena nak buat tanda siapa mereka buat, mereka akan korek tanah. Selepas itu mereka di bawah tanah itu mereka akan buat lubang untuk najis, tempat najis. Jadi orang itu bila dia masuk ke dalam tempat ini, dia letakkan kakinya yang ini di dekat dengan lubang tersebut. Daripada atas kita tak akan lihat dia. Daripada atas kita tidak akan lihat dia. Seolah-olah dia masuk ke dalam bumi terus. Jadi perkataan ini ra'id ini maksudnya di dalam bumi. Dapat tak? Rata. Daripada asalnya perkataan rata. Jadi ra'id ini asalnya dia berada di dalam bumi. Sebab yang ni zaman dahulu ini supaya dia dapat sembunyikan dirinya dan supaya bau dan suara ini tidak dapat didengar daripada orang ini di luar.
Dan ini juga disebutkan dalam Al-Quranul Karim. Allah mengatakan berkenaan dengan ra'id. Ayat ini berkenaan dengan ja'a ahadakumul ra'id. Betul ke tidak? Ataupun salah seorang daripada kamu yang masuk ini ke dalam ra'id, Allah mengatakan, maka dia telah batal ini wudu'nya. Jadi ini juga disebutkan dalam Al-Quranul Karim. Nabi mengatakan, idza ataitumul ra'id fala tastaqbilul qiblata wala tastadbiruha bi baulin wala ra'itin walakin asyariqu aw raghibu. Yani kalau sekiranya kamu masuk ke dalam tandas, janganlah kamu menghadap kepada kiblat dan membelakanginya, akan tetapi palinglah yakni ke timur ataupun yakni ke barat. Selepas itu kita ada hadis yang ni Ibn Majah, yang mana diriwayatkan qada hajatahu fi baiti Hafsah mustaqbil asy-Syam wa mustadbir al-Ka'bah. Yani Nabi yang buang masuk ke dalam tandas dan dia menghadap ini Syam dan dia ke belakang kiblat. Cuma ini kita mengatakan tempat yang sudah dikhususkan ini sebagai tandas. Jadi kita membezakan tempat yang dikhususkan ini sebagai tandas dan tempat yang tidak dikhususkan sebagai tandas, dan syarat yang berkenaan dengan berapa jauh penghalang itu harus ini berada dan berapa tinggi ini penghalang itu. Jadi balik ini kepada 3 hasta dengan 2/3 hasta. Selepas itu ini penulis ini mengatakan wa mutahaddatsin. Maka mutahaddath ini maksudnya adalah tempat yang mana orang berkumpul untuk berbual-bual. Tempat yang mana ini orang yang berkumpul yang ini untuk yang ni berbual-bual. Kita juga ada hadis yang berkenaan dengan ini perkara ini. Yang ni Nabi SAW dalam sebuah hadis ini mengatakan ittaqu la'anain. Yani takutlah yani 2 tempat yani yang boleh seorang itu terkena laknat, iaitu tempat yani yang mana orang ini berkumpul yani untuk berbual-bual ataupun untuk duduk, dan juga tempat jalan, orang yang digunakan sebagai jalanan. Ini adalah tempat yang diharamkan seseorang itu buang air kecil dengan buang air besar. Boleh insya-Allah. Ini yang penulis ini mengatakan wa mutahaddatsin wa tariqin. Yakni tempat ini berkumpul dengan manusia untuk berbual-bual dan juga jalanan. Maka diharamkan kita buang air kecil dan buang air besar di atasnya. Dan sebabnya yang ini makruf. Ini adalah tempat orang akan laknat. Satu orang ini misalan dia buang air kecil misalan, yakni tempat orang berkumpul misalan. Maka orang ini biasa akan melaknati, betul tak? Ditakuti laknat itu terkena kepada ini. Tadi Nabi SAW mengatakan takutilah, yakni perbuatan ini disebabkan laknat boleh terkena yakni kepada seseorang apabila dia buang air kecil dan buang air besar di 2 tempat ini. Pertama sekali ada tempat manusia berkumpul, yang kedua adalah tempat jalanan. Sama juga hukum ni zaman kita yakni dalam lift. Ni lagi dahsyat. Betul tak? Dan ini wallahualam, ada sebahagian dari tempat dulu saya tinggal di sebuah kawasan ya, yang ni biasa. Jadi dia tengok tempat, ada tempat ini kurang sikit, tetapi ada tempat Masya Allah yang ni tiap-tiap minggu yang ni ada cerita. Jadi ini juga ini tempat yang mana ditakuti terkena laknat kalau orang yang melakukan ini, yang ni yang orang yang buang yang kecil. Sebab ini tiap-tiap orang yang ni masuk lift, semua yang ni tak boleh tahan. Betul tak? Dan lift tempat kecil. Kalau kita mengatakan tempat berkumpul dengan manusia diharamkan, apa lagi ini tempat yang mana manusia tak ada choice ni, nak naik tempat lift. InsyaAllah ya, kita berhenti di sini. Dan insyaAllah sebabkan masa ya, kita sambung ini pada minggu yang akan datang insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Udah dah 10:30 Lepas hari tu kalau hujan ni kena kucing kat tepi dia. Kadang-kadang tengok orang kan tak tahu dia keluar di perut.